Gadisah,
lagi.
tes 1 2 3 tes tes 1
Ketibaan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua, selaku pengerusi Lembaga Pengarah BIBD dan anak-anak syarikatnya, Yang Berhormat Pinerang Kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apung, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, Yang Berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Meja Jeneral Bersara Datuk Peduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pinerang Kaya Saiful Mulok, Datuk Seri Peduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Bila dan Sukan, Yang Berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, dan Yang Mulia Mubashar Kohar, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif BIBD. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua, selaku pengerusi Lembaga Pengarah BIBD dan anak-anak syarikatnya, Yang Berhormat Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Yang Berhormat, Yang Mulia Timbalan-Timbalan Menteri, Yang Mulia Mubashar Kohar, Pengarah Urusan dan Pegawai Eksekutif BIBD, Pesuruhjaya-Pesuruhjaya Tinggi Luar Negeri ke Negara Brunei Darussalam, Yang Mulia Setiausaha-Setiausaha Tetap, Timbalan-Timbalan Setiausaha Tetap, Pemangku Pegawai Daerah Temburung, Pegawai-Pegawai Kanan Kerajaan, Para Jemputan, Pegawai-Pegawai dan Kakitangan BIBD serta hadirin yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Majlis Pembukaan Semula Cawangan BIBD Temburung sebagai cawangan warisan Heritage Branch akan segera dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat yang akan dibacakan oleh Yang Mulia Muhammad Takzimullah bin Haji Ahmad Sanuddin, Pegawai Syariah BIBD. Majlis dengan penuh hormat menjemput dan mempersilakan. Astaghfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Al-Fatiha ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi walidina wa walidikum wa ila arwahil muslimin wal muslimat kafatan amma lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin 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 amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wal ard wa rabbul arshil karim. Allahumma inna nasluka khaira hazal yaum fatahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah wa na'uzubika min syarrihi wa syarima fihi wa syarima ba'dahu ila yaumiddin. Allahumma tubbi abdika azmatis sultan ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Muizzaddin Waddaulah Ibni Al-Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'dul Khairi Waddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Waffiqhu li salihil ummati wal bilad wa habibhu ila ra'yati wa habibu ra'yatu ilaih. Allahumma arzuhu farhatan wa sururan fid dunya wal akhirah. Allahumma ahfazhu fi nafsihi wa arham walidayhi واحفظ أهله وأولاده وأحفاده وإخواته وقرابته ورأيته والحاضرين والمسلمين أجمعين. اللهم أدمه متمتعا بطول البقاء متوجا بتيجان الصحة والحنى
Allahumma atil umrahu muslihan lil muwazzafin war ra'it wal bilad wa balligh maqasidahu li tariqil huda war rasyad. Allahumma ja'al sultanatahu negara Brunei Darussalam ma'muratan bit taqaddumi wassalam wal adli wassalahi wal barakati bainal anam wal rakhai wal amni wa nasri wa sa'ira biladil islam. Allahumma inna nas'aluka bi asmaikal husna wa sifatikal uzma wa kalimatikat tammah wa rahmatal ammah an taj'ala hazal majlis majlis pembukaan semula cawangan biabi di Temburung sebagai cawangan warisan muwaffaqan bil khairati wal barakat mashmulan bil ainati wat tawfiq ma'unan bis suhulati wat taysir munazzalan bi ni'mati war rahmah ma'suman anil fahsya'i wal munkar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma absud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika waj'alna min aqzami ibadika nasiban fi kulli khair taqsimuhu fi hadzal yawm min nuri tahdibihi wa rahmatin tanshuruha wa rizqin tabsutuhu wa durin taqshifuhu wa bala'in tarfa'uhu wa fitnatin tasrifahu wa su'in tadfa'uhu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizid dunya wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Majlis diteruskan dengan mempersilakan Yang Mulia Mubashir Khokhar, Pengarah Urusan dan Pegawai Eksekutif BIBD, untuk mempersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua, selaku pengerusi Lembaga Pengarah BIBD dan anak-anak syarikatnya, untuk memberikan ucapan. Majlis dengan penuh hormat menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajamain. Yang berhormat Menteri-Menteri Kabinet, Yang berhormat Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Negara, Yang mulia Mubashir Khokhar, Pengarah Urusan dan Ketua Eksekutif Pegawai Eksekutif BIBD, selaku pengerusi majlis, Yang mulia setiausaha tetap, timbalan-timbalan setiausaha tetap dan pegawai-pegawai kanan kerajaan, hadirin dan hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dan selawat serta salam, kerana dengan nikmat dan inayahnya jua kita semua diberikan kesempatan untuk sama-sama berkumpul di majlis pembukaan semula cawangan BIBD Temburung sebagai cawangan warisan pada malam ini. Terlebih dahulu, peramba kaulah saya dengan tulus ikhlas sukacita merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri-Menteri Kabinet, Yang Berhormat Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan para jemputan yang dihormati, kerana meluangkan masa hadir dan berkesudian merasmikan pembukaan semula cawangan BIBD Temburung yang merupakan cawangan warisan yang ditempatkan di bangunan yang bersejarah dan ikonik di daerah ini. Peramba kaulah saya juga ingin merakamkan penghargaan dan ucapan tahniah kepada pihak Kementerian Hal-Ehwal Dalam Negeri, Brunei Economic Development Board, Darussalam Enterprise dan Autoriti Kemajuan Daerah Temburung ataupun AKDT serta masyarakat Temburung yang telah bekerjasama menjayakan dan memberi sokongan dalam pembukaan semula cawangan BIBD Temburung ini. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, alhamdulillah, pembinaan Jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin telah memudahkan perhubungan perjalanan
orang dan penggerakan barang di antara daerah Brunei Muara dan daerah Temburong, dan dengan itu mampu meningkatkan kualiti hidup di kedua-dua daerah. Pembinaannya merupakan satu game changer dalam pembangunan dan kemajuan daerah Temburong, dan setakat ini kita dapat melihat berbagai projek pembangunan dan pembisaian di daerah Temburong. Antaranya adalah projek infrastruktur di ruang ligar Kompleks Bumi Putra Pekan Bangar, kawasan Dermaga Pekan Bangar, jalan raya, kawasan letak kereta dan sebagainya. Di sebalik pembangunan ini, AKDT telah memainkan peranan penting dalam merancang, memantau dan memberi panduan kepada projek-projek pembangunan di daerah ini yang akan dapat memudah cara dan meningkatkan pelaburan, dan insya Allah dapat menghasilkan beberapa spin-off activities yang boleh membantu perusahaan mikro, kecil dan sederhana, dan juga menjana peluang-peluang pekerjaan baru. Dengan usaha pembangunan projek-projek di daerah Temburong yang memberi tambahan infrastruktur yang baharu dan menarik, kita akan terus menyumbang kepada menjana peluang-peluang pekerjaan serta peluang-peluang perniagaan kepada penduduk tempatan, khususnya golongan belia di daerah ini. InsyaAllah, pada masa yang sama, kita akan memastikan projek-projek yang dijalankan hendaklah dilaksanakan dengan mindset yang mengutamakan pemeliharaan keunikan alam kehijauan daerah Temburong, agar daerah ini akan kekal menjadi permata hijau negara Brunei Darussalam. Bagi mencapai hasrat ini, kerjasama antara setiap lapisan masyarakat, sama ada individu, agensi kerajaan, pihak swasta, pengusaha dan golongan belia adalah faktor kejayaan utama untuk merealisasikan peluang-peluang perniagaan, pekerjaan dan perekonomian ini. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, acara kita pada malam ini melambangkan peranan dan dedikasi BIBD sebagai rakan kemajuan atau partner in progress yang sentiasa committed dalam memberi sokongan kepada usaha negara dalam memperbagaikan dan memajukan ekonomi bagi merealisasikan wawasan 2035. Dengan mengambil pendekatan Whole of Nation dan kerjasama yang erat antara otoriti-otoriti yang berkaitan, pembukaan semula cawangan BIBD Temburong sebagai cawangan warisan diharap akan dapat mencetus lagi pembangunan daerah Temburong, terutamanya dari segi perniagaan dan perancangan. Dalam pada itu, reka bentuk cawangan warisan yang agak unik ini mengetengahkan gaya seni bina eco atau eco-star architecture yang sejajar dengan identiti daerah ini sebagai permata hijau atau green jewel. Adalah diharap agar keunikan reka bentuk dan seni bina cawangan ini boleh menjadi identiti serta mercu tanda tarikan perancangan daerah ini. Konsep dan reka bentuk eco yang unik dan tersendiri ini insyaAllah akan terus dikembangkan lagi dengan pembinaan hub community BIBD Connects yang ketiga di kawasan Labu yang akan bermula tidak lama lagi. Antara tujuan BIBD Connects ini adalah untuk mendekatkan lagi keluarga dan masyarakat tempatan, menyediakan platform bagi mengetengahkan perusahaan mikro, kecil dan sederhana
dan menambah lagi tarikan pelancongan di daerah Tumburong serta meningkatkan aktiviti-aktiviti perekonomian di kawasan sekitar. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, pembukaan semula cawangan warisan ini merupakan salah satu inisiatif community outreach pihak BIBD dalam mengukuhkan hubungan bersama masyarakat tempatan. Ianya melambangkan komitmen BIBD kepada masyarakat setempat dalam memastikan setiap lapisan penduduk dapat mengakses perkhidmatan-perkhidmatan perbankan yang ditawarkan oleh BIBD dan anak-anak syarikatnya. Sebelum mengakhiri ucapan, perambakaulah saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada para jemputan-jemputan khas, ahli-ahli jawatan kuasa penganjur yang terdiri daripada pegawai dan kakitangan BIBD serta rakan-rakan media yang telah bersama-sama menjayakan majlis pada malam ini. Sekian, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk. Tiba saat yang dinanti-nantikan. Dengan ini mempersilakan Yang Mulia Pengarah Urusan dan Pegawai Eksekutif BIBD untuk mempersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua, selaku pengerusi Lembaga Pengarah BIBD dan anak-anak syarikatnya. Juga mempersilakan Yang Berhormat Pinorang Kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Bubakar bin Haji Apung, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, Yang Berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Meja Jeneral Bersara Datuk Peduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pinorang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Peduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, Yang Berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, dan juga mempersilakan sama Yang Mulia Mubashar Kohar, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif BIBD untuk sama-sama merasmikan pelancaran pembukaan semula cawangan BIBD Tumburong sebagai cawangan warisan. Majlis dengan penuh hormat menjemput dan mempersilakan. Dengan ini, alhamdulillah, beri tepukan yang gemuruh. Sekaligus kita sama-sama menyaksikan video ini. We'll be right back.
Welcome. Kepada BIBD, itulah dia majlis pelancaran telah pun dilaksanakan dan seterusnya majlis menjemput dan mempersilakan menteri-menteri kabinet, ahli-ahli yang berhormat, pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutif BIBD untuk seterusnya menandatangani plak yang sudah pun disediakan di sini. Majlis dengan penuh hormat menjemput dan mempersilakan yang berhormat Datuk untuk menandatangani plak kenangan sempena dengan majlis perasmian pelancaran pembukaan semula cawangan BIBD Temburong sebagai cawangan warisan. Ini merupakan satu kebanggaan bagi penduduk di daerah Temburong. Syabas kita ucapkan di hari yang cukup bersejarah pada hari ini, 9 hari bulan Disember 2020. Dipersilakan yang berhormat Dato selaku pengerusi lembaga pengarah BIBD dan anak-anak syarikatnya untuk menandatangani terlebih dahulu. Terima kasih kepada yang berhormat Dato dan seterusnya. Mempersilakan yang berhormat Pinorang Kaya Sri Kerna, Dato Sri Setia Dr. Haji Abu Bakar bin Haji Apo, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Seterusnya mempersilakan yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Seterusnya mempersilakan yang berhormat Major Jeneral Bersara Datuk Peduka Seri Haji Aminuddin Nisan bin Pinorang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Peduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Dan berikutnya mempersilakan yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Terima kasih kepada YB dan seterusnya mempersilakan Yang Mulia Mubashar Khokhar, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif BIBD. Alhamdulillah, plak kenangan sudah pun ditandatangani dan seterusnya menjemput dan mempersilakan menteri-menteri kabinet seterusnya untuk melawat cawangan BIB di daerah Temburong ini. Dan dipohonkan seterusnya kepada para hadirin, para jemputan supaya akan dapat juga ke tempat yang telah pun dihaskan di bilik jamuan sementara lawatan ini berlangsung. Sekali lagi kepada para jemputan supaya akan berada di tempat bilik jamuan sementara yang berhormat menteri-menteri kabinet, ahli majlis mesyuarat negara dan juga pegawai ketua pegawai eksekutif BIBD membuat lawatan ke Bank Islam Brunei Darussalam cawangan daerah Temburong yang berlangsung pada malam ini.
Alhamdulillah ya. Bagi yang tidak berkesempatan melihat dengan lebih dekat, tapi ada live feed yang dibawakan pada malam ini yang juga disambung terus secara live di bilik jamuan yang telah pun disediakan pada malam ini. Sesuai dengan cawangan warisan, diiringi dengan muzik tradisi dan seterusnya, menjemput mempersilakan yang berhormat Datuk Menteri-Menteri Kabinet, Ahli Yang Berhormat, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif BIBD untuk membuat lawatan seterusnya. Itulah dia, baru saya selesai membuat lawatan ke cawangan yang sebelumnya yang masih tersergam indah di sana.
Dan seterusnya Yang Berhormat Datuk beserta dengan Yang Berhormat Menteri-Menteri Kabinet akan dijemput, dipersilakan seterusnya untuk menyaksikan dengan lebih dekat lagi produk-produk yang dihasilkan di daerah Temburong. Satu produk, satu kampung ya.
alhamdulillah banyak terjual ya produk-produk daerah Temburong dan ini seterusnya. Mempersilakan yang berhormat menteri-menteri ahli yang berhormat dan juga Ketua Pegawai Eksekutif BIBD. Alhamdulillah, seterusnya menjemput, mempersilakan para jemputan khas menuju ke ruang makan yang telah pun disediakan. Banyak oleh-oleh yang telah pun diperolehi, alhamdulillah. Terima kasih kepada penduduk-penduduk kampung yang sama-sama menjayakan dalam produk-produk yang telah pun ditampilkan pada malam ini. Baiklah, alhamdulillah dengan ini sempurnalah sudah.
Majlis pembukaan semula cawangan BIBD Temburong sebagai cawangan warisan. Majlis sekali lagi merakam setinggi ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan Kedua, Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi lembaga pengarah BIBD dan anak-anak syarikatnya. Juga merakam sekian terima kasih kepada Menteri-Menteri Kabinet, ahli-ahli yang berhormat, para jemputan khas dan semua yang telah sama-sama menjayakan majlis pada malam ini. Hingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan dijunjung dan persilakan untuk menikmati sajian yang telah pun disediakan. Bagaimana?